Good morning, Jatunahan. Jeng tabuk Trisa Station, sok paisak. Acha. Ang kono mati ni hostel lo thanai nai kai bonot dunia ne jeng sok paisak jeng bono kumar gat zora dunia nai tong. Oke, bro kai ang kono mas sung kai tiket tani tong. Jeng kai tak gude saji tong. Berarti betong ah. Hai, good morning. Jatuh baik dong. Ini jeng thana. Kumarga zora. Kumarga ada. Iya, tren kamu mana? Naik di video. Berarti tren wasong mah kayak kena tini sih. Ini first time kan? Oke, naik tong di ang betengah buka betengah kayak. Oke, naik tong di. Tiga rok tanpa ini naik singkir itu mah. Tren pajak kok. Jodoh tanpa. Bang, kamu mah gue harus dalam sana itu mah. Bener tuh nani pengen naik tong. Umar gak jarak tuh nian bener. Oh, sedih. Sabi. Itu ni sedap. Kan kerana saya jumpa tanya, kerana saya sudah semua jatuh. Tren pasca aku, borok kau boleh beli tren naik sampai tem. Kayang kau suka tren? Wah, ini tren kami alam nangka, pasai nak ke pasai. Bila tren kita Bila tren nak kami Taksi supaya kumar gak ya neka diam semua. Tahu kan sen kumar gak setiap sana sok paye setiap zaman merasa mesti kajer sih tak. Angkut nama ni tren kaya sarudos tas mui pengen bener sarudos tas mui tren kari hok kaya sengtai wasa tiket tanai dalam murah tiket tanai kai tampilan Margaret Station. Arul dia aku beli. Ang kung mga tren ka na yun, kaya na ito nga. Koron si mi kaitan ba? Kumarga ni si mi. Malda Station. Ang kung mga tren ka na yun, pa kaya? Kam kaya kaitan di. Kaya. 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 Kaya
bitri ding kamon ini eh. Ah, bukrong iso. Bitu. Ko bitri. He he, tay tay tay. Tay. Hangka di kam khai da. Bitri. Baik, baik. Kamu kaya tang dia. Angk nong matang ka? Asar dos tak kose. Tuan seret song aja angka. Kok berok kaya. Tuan seret saya bukan logur saya di kaya. Kau tekan tangan kajar ini. Tunggu saya rasa ke tak usung kumar gara kos ya. Tren tiket tanpa ya nasing mo. Tak usah 136 ni. Tren kaya naik tunggu arah sung tak kai. Sini tiada mula stesen lah. Nampak dia ni. Saya rasa ke kan. One 32 bazi tunggu tren fighti fighti. No. Cute. So pakai kumar kat ni 136 ni pakai mana? Oh, tinta bazika. Tahu sok pakai ya? Kayak ane video no rasa kangkai, like, comment, share, subscribe tadi. Bye-bye.